7 juta ahli, 14,000 koperasi akan bersama-sama menjayakan program Koperasi Prihatin Sejuta Pokok 2023. Menurut Presiden Angkatan Koperasi Malaysia Berhad, Datuk Seri Dr. Abdul Fattah Abdullah, ia bagi menyokong agenda penghijauan Malaysia angkasa. Jelas beliau, program dilaksanakan dengan kerjasama Institut Perubahan Iklim Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Tapi dalam masa sama, kita akan terus buat program yang kecil-kecil macam dikadang oleh Datuk KSU tadi. Kita akan pergi ke sekolah komuniti lah. Sebab benda ini kena turun padang. Supaya dirasai oleh semua, terutama sekali ahli koperasi lah program kita. Jadi kalau kita buat dari peringkat kebangsaan je yang merasa lembaga ya, tapi kita nak turun supaya dihayati oleh semua ahli koperasi di Malaysia ni, kita ada 7 juta lebih ya. Beliau bercakap kepada media selepas majlis pra-pelancaran program tersebut. Program dilancarkan Penasihat Puspanita MIDAIC, Puan Seri Profesor Dr. Dr. Aisyah Saleh di Hulu Langat, Selangor.